Antara tayar popular Continental ialah Max Contact 6 ataupun MCA6. Sampaikan jenama Jerman pun ada pakai tayar ni sebagai tayar OE mereka. Kenapa? Kerana MCA6 sebenarnya mendapat input daripada Continental Malaysia. Kenapa input daripada Malaysia itu penting? Kerana orang Malaysia, dia tahulah apa yang dia nak. So, kami di sini, Continental Malaysia di Petaling Jaya, ini ialah kilang tayar paling tua di Malaysia dan di sini juga terletaknya pusat research and development mereka dan di sini ada produk baru mereka juga. Max Contact MC7. Driving performance redefined by technology. Continental Tires. R&D center untuk Continental di PJ ni memang menempatkan ramai engineer-engineer pakar-pakar tayar. Dan kerana mereka ni memang bagus, ada ramai juga yang telah dihantar ke Germany untuk menghasilkan produk-produk global. Dan itulah cerita dia untuk kali ini. Produk baru daripada Continental ini, MC7, dia menggantikan MC6 dan resepi MC6 yang bagus itu dia bawa masuk ke MC7 dan ditambah dengan pelbagai lagi ciri-ciri baru, making it one of the best tires that you can buy. MC7 ini menggantikan MC6 dan berbanding dengan Sport Contact 7, MC7 ini jauh lebih senyap. MC7 juga masih mengekalkan cengkaman yang agresif terutama pada waktu basah. Dan MC7 ini sebenarnya dibangunkan untuk pasaran Asia Pacific tetapi dengan input yang cukup banyak daripada Continental Malaysia. Antara ciri-ciri utama di dalam MC7 ialah ciri-ciri sporty control ataupun CTRL. C bermaksud cornering macro block, T 2-in-1 noise breaker 3.0, R, reflex compound dan L, laser cut 3D sipes. Pattern 3D yang ada pada MC7 ini bukan mudah untuk ditiru dan compound dia, iaitu bahan kandungan dalam tayar ini, dihasilkan oleh pakar-pakar dalam R&D. Now, tayar ni nampak semua sama, getah bulat, tetapi sebenarnya tidak. Untuk Continental MC7 ini, bunga-bunga ni penuh dengan rekaan 3D. Bermakna dia memberikan cengkaman kering ataupun basah. Paling penting sekali, mereka menghabiskan jutaan duit untuk menghasilkan compound, bahan yang digunakan untuk membuat tayar ini. Dan itu ialah rahsia besar syarikat-syarikat tayar. Dan compound terbaru di dalam MC7 Continental ini memang menarik. Ni ha ni, tarikh pembuatan. Sekarang ni viral, orang nak tayar paling baru keluar daripada kilang. Sebenarnya tak perlu pun anda risau. Continental contohnya, dia memberikan waranti 5 tahun selepas tarikh pembelian. So kalau tayar ni umur dia setahun ke, 2 tahun ke, waranti 5 tahun bermula daripada tarikh anda beli. Dan untuk Continental, sekarang ni makin mudah nak cari. Anda boleh pergi ke Shopee, dia ada official store dia and you can buy your Conti tires there. Assalamualaikum, apa khabar Hezri Samsuri? Cantik kan? Subhanallah. Aku berada di Sydney, Australia. Kenapa? Kerana aku datang ke sini untuk majlis pelancaran dan juga menguji produk Continental Max Contact 7. We'll be right back.
Assalamualaikum, selamat pagi. Dan aku berada di Ludham Raceway. Track ni track kecil, 1.4 km saja, terletak lebih kurang 40 km daripada bandar Sydney. This is right smack dab in the center of New South Wales. Dan track ni track baru, tahun 2018. Aktiviti pertama kita hari ni ialah kita akan cuba buat wet braking. Dua kereta, satu pakai MC7 dan satu lagi dia akan pakai tayar competitor dia. Tayar apa dia tak nak cakap. Tapi yang ini ni ialah tayar competitor dia. Dia letak tape lah. Kau tekalah sikit tayar apa dia. Okay. So, ni dia kereta kita pakai. Dan yang itu menggunakan tayar MC7 yang baru tu. So, jom. So, untuk yang demo kali ni, ni short braking distance ni, dia ada beberapa teknologi yang dia nak tunjukkan kat kita lah. So, yang ini dia ni lightning side, lightning sipes ni, dia macam bentuk lightning peti ni. Aqua sipes lebih untuk eject air keluar. Star sipes pun ada kat sini. So, ramai yang ingatkan bunga tayar tu cukup penting dalam prestasi tayar. Ya, aku faham. Aku pun ingat benda yang sama juga. Sebabnya ialah engineer ni, diorang ni jarang pandai bercakap. Yang pandai bercakap macam aku tak dapat jadi engineer lah sebab tak pandai. Sebenarnya dalam teknologi tayar, antara benda yang paling penting sekali ialah compound bahan yang dia buat itu. Dan semua syarikat tayar, dia akan jaga resepi untuk compound dia. Now, this is an interesting fact. Untuk tayar Continental MC7 yang ini, dia memang cukup bangga dengan compound yang dia gunakan. Dan aku dapat berborak dengan salah seorang jurutera yang memang involved directly dengan projek MC7 ini. He is based in Hanover, Germany. Dah duduk dekat sana 10 tahun. Dan dia orang Kuantan. Junior sekolah aku lagi. Sekolah St. Thomas. Apa pun, apa yang aku nak cakap kat sini, tak kiralah dia orang mana pun. This MC7 tire memang specifically made untuk Asia Pacific. Dan Malaysia banyak memberikan input. Maknanya, Mas Saleh pun tahu, hujan kalau dekat Malaysia, hujan gila-gila. Dan sebab tu, bunga dan compound tayar ni memang cukup sesuai untuk hujan lebat di Malaysia. Okay, kita aku dah sampai. Jom kita try. So, yang ini ni ialah dengan menggunakan tayar MC7. So, kita nak pergi dekat tempat starting point itu dulu. So, apa yang dia suruh aku buat ialah hentam kau-kau bila dia jerit brake, aku brake. Alright, I'm ready. Ready? 3, 2, 1, go! Oh, lent control, huh? Braking! Oh, you missed the braking. I missed the brake. I missed the pedal. Okay, your turn. Yeah. We can do that again. You have a little nervous. No! I was a bit too far. Too back. Yeah, don't worry. You do a better one. Yeah. Tadi ni aku termiss pedal brake. So lambat sikit. But just, we didn't hit. It's just the practice. Don't worry about that. But we didn't hit the cone. But it should be closer, right? I mean the shorter, right? The braking distance. Next time is the real test. So right. Just the same. Okay? Ready? Ready? 3, 2, 1, go! Braking! Good. Look, it's different. 21.63 meters. So kita dalam kereta competitor ni pula, maknanya jenama pesaing, tayar jenama pesaing. We are using the same car. It's the BMW 330i. Tayar jenama apa yang diorang gunakan ni sebagai tayar pesaing ni, kita tak boleh nak cakap lah, okay? Kalau kita cakap nanti terbakar pula jabatan-jabatan kan. So itulah, we are going to do the same thing, which means that we're going to do that short sprint and then brake as hard as we can. And we compare, kita compare, kita bandingkan jarak brake dengan MC7 dan yang tayar competitor ni. Okay, ready? Let's go. Full throttle, keep going, pretty good. Pick up speed. Come brake. 22.85. So slightly longer than the MC7. MC7 I got 21 something. Okay. So this one can do full lock. So tadi ni kita dapat 22.85 meter.
Yang MC7 tadi aku dapat buat sekali saja. The first one aku tersilap. Mm-hmm. Ini Continental. Yang ini tayar pesaing. Oh, kau faham ke ni? Mari aku cerita kat kau lah. Now, masa break di dalam keadaan jalan basah, dia ada dua benda yang penting. Sekejap, ada lori depan aku ni. Hei, sibuk pula track ni. Dia ada dua benda yang penting. Nombor satu, untuk make sure air keluar daripada bawah tayar. Okey? Nombor dua pula, yang betul-betul membantu break ini ialah perubahan tenaga. Daripada tenaga bergerak, iaitu kinetik, ke tenaga haba. So, yang itu tu, yang itu kerja compound. Now, dalam wet braking, kita ada air atas track. So, suhu tu tak berapa tinggi. Macam mana nak buat? Dekat situlah datangnya magic compound ini. Bahan ramuan yang dibuat untuk di, bahan ramuan yang digunakan untuk membuat tayar. That is why resepi dia tu cukup diorang jaga. Aha. So, yang macam tadi ni, aku dah tunjukkan kat kau, MC7 has a shorter wet braking distance berbanding dengan jenama pesaing dia. Selepas ini, kita akan buat ujian wet handling. Main kona-kona atas jalan basah. Okay, sekarang ni ialah wet handling di mana kita akan slam habis minyak sampai dekat corner yang ada air ni, lepas minyak dan corner. So yang tu kita nak kena rasa macam mana dia grip tengah corner dekat masa basah. Okay, let's go now. Siap eh? Full throttle all the way. Full throttle. Okay, good. Woo! Kamera pun sengit lah. Units. Okay, ready? Again, I need to hold it for you. Yeah, yeah, never mind. I think it's okay. Okay. Understeer, kau-kau. But we made it through the turns. Kita tak terbabas. Okay. So this is the competitor kau. Oh. Alright, we were sliding. Kita memang lagi banyak slide, lagi banyak understeer dengan tayar competitor yang ini. Memang dia, yang tadi pun dia ada slide sedikit, tetapi lepas tu dia ada grip balik dengan cepat. Yang ini ni dia grip sekejap, dia lepas, dia grip sekejap, dia lepas. So the MC7 is far more assuring and you have more confidence with the MC7, definitely. But we'll try once more. Satu kali lagi kita try. Okay? Mm-hmm. Alright, let's go. 55, lift off and turn. Oh! Imagine that with the traction control on. Okay, quick recap. Apa yang aku dapat rasa antara tayar MC7 dengan tayar competitor tu, dekat selekoh tu. Okay, kalau dengan Conti MC7, aku pergi laju, aku pergi perlahan, prestasi dia sama, gripping point dia sama, sama, very predictable. Tetapi kalau dengan yang competitor tu, laju, kau buat laju, kau buat perlahan, result dia sangat berbeza. Sungguh berbeza. Walaupun dua kali aku buat satu kali laju, satu kali tu pelan sikit je, result dia berbeza. Whereas with the Conti MC7, laju, perlahan, sama je. Sama je. Dua-dua memang akan ada understeer sedikit. Tetapi kalau yang competitor tu, kau laju ke, oh. Weird eh, how they do all these tyres. Pelik kan cara diorang buat tyres. Magic kan. Subhanallah. Nah, aku dah cakap kat kau kan, antara pakar yang bertanggungjawab dengan projek MC7 ni ialah orang daripada Kuantan. So ni dia dengan aku kat sini ni. Bro, hi. Share with us your name, your full name. My name is Bunyong, Chan Bunyong. So I'm from Kuantan, yes. Kadang-kadang daripada mana cakap balik? Kuantan. Kuantan, sekolah mana dulu? St. Thomas. St. Thomas, walaupun sekolah kita dah tak ada dah kan. Oh. They closed down our school already. Yeah.
So you okay? Now Continental told us that this tyre is the compound basically memang ada khusus untuk Asia Pacific. So when you see that it's for Asia Pacific, which are the part that you are focusing on? Yeah, so actually we based on the customer requirement. I mean, especially Malaysia, you know, we have so many monsoon seasons, so we are really focusing on the wet braking performance. As well as MC7 is a sporty tire, so we are also focusing on the dry handling performance and also to improve the noise performances because we are very sensitive to the noise. So basically, this tire is good in wet braking, brake dalam keadaan basah, dry braking, and also dia senyap. Yes. Betul. Yes, betul. So, berapa lama dah duduk kat Jerman ni? Sudah 10 tahun lah. Dengar tu, 10 tahun dia merantau. Ya, wakil Malaysia. Thank you bro, congrats. Yeah. Congrats. So, tu dia MC7 dan bersama dengan kawan baru aku tu. Aku baru jumpa dia. Sekarang ni, kita tengah nak buat apa? Kita nak ada dry handling test. Ni kiranya main corner-corner tengah kering. Ni paling ekstrim lah. Laju dan apa semua ni. So kereta yang ada yang kita nak bawa ialah BMW 3 Series 330i dan juga Nissan Z400. The Porsche 911 Carrera yang ada kat sini ni dia tak bagi kita bawa. Okay, sekantan aku nak bawa Nissan Z400 dengan tayar Continental MC7. Aku tak pernah bawa kereta ni sebab tu aku katal nak bawa, tapi exterior wise looks good. Audio BM kat belakang tu bunyi lagi sedap. That's the 330i, yeah. So Z400 ni depan kita adalah Porsche 911 Carrera. We can overtake the car, we can only follow the car. Belakang kita ada 330i. So dia ada satu turun bukit, naik bukit, right turn and then a sharp left hander and then make a U-turn and come back. Memang pendek saja. Specifically untuk rasa kita ni, tayar ni, sorry. Okay, we do first lap for the information. Then we speed up here. Then you can see the double cone in the left side is the brake point. The next one for the turn in. Then we keep on the right side and go downhill and also hard brake here. And turn in to the apex in the left side. Then release the steering wheel smooth. Okay, then we have the last brake point. Just slow down here. Then we have the U-turn point. Just wait a moment, fully stop. After the car, the other car, finish the U-turn, then you can go. Do we need to make a reverse? Sorry, make something? Oh, we have to recall now. Okay, you have a reverse? No, okay. Okay. Right. Track ni memang pendek sangat. Just to test the tires, of course. No slow. Hey, let's go. The third fault, we can go. Move to the left side, a very smooth acceleration here. We're on the straight, just speed up. Then brake hard in the left cone. Then we slow down. Then we have the U-turn point. Kita ni power dia okey, tapi then we go, take rasa... the wrong. I will speed up right now, follow my line. After left corner, just slow down. Stop after the other car finish the U-turn, then you can go. Well, Z400 ni dia memang rear-wheel drive, so bolehlah rasa ikut dia gili-gili sikit. But the most important thing, MC7 ni rasa grip. Aku suka tayar ni lah. Dia punya grip rasa very assuring, memberi keyakinan. Walaupun aku rasa track ni terlampau pendek untuk aku try betul-betul, and tapi ready, okay lah. Aku baru je bawa BMW ni tadi. Memang the 3 series lebih berat apa semua tu lah. Betul, suspension ni lebih bagus. Tetapi that's beside the point, because the Z400 walaupun suspension dia lembut ke apa semua tu, dia lebih ringan. Kau tekan je tayar belakang dia dah nak keluar ke kiri kanan. It offers you more fun. Tapi hari ni kita bukan cerita pasal kereta. Hari ni kita cerita pasal tayar. And of course, the tires. Performance dia sangat linear.
Linear is the word. Today, our word is linear. Max Contact, MC7. Driving performance, redefined by technology. Continental Tires.